dengan cara berwakaf walaupun hanya untuk sebuah jalan raya. Masya Allah, tabarakallah. Saat ini tuan-tuan, jalan raya yang menuju ke tanah perkuburan sarjana utama Sungai Buloh sudah pun runtuh, bahaya untuk digunakan dan tidak selamat lagi buat orang datang menziarahinya. Kesannya, ia sangat membahayakan perjalanan pengurusan jenazah karya sarjana utama dan kedatangan ziarah ahli keluarga untuk menziarahi tanah perkuburan Raudhatul Aliyah ini. Pihak Masjid Sarjana Utama telah pun diamanahkan untuk menguruskan tanah perkuburan ini. Sebab itu, sumbangan anda orang ini sangat diperlukan agar sebuah jalan raya baru dapat diwakafkan bagi kemudahan pengurusan jenazah ke tanah perkuburan ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis, sesungguhnya apabila mati anak Adam, maka terputuslah pahala amalannya kecuali daripada tiga perkara: sedekah jariah ataupun wakaf, ilmu yang bermanfaat dan doa daripada anak yang soleh. Hadis riwayat Imam Muslim. Ayuh tuan-tuan dan puan-puan, sama-samalah kita mengambil peluang, mengambil bahagian berwakaf ini dalam membangunkan jalan raya menuju ke tanah perkuburan Raudhatul Aliyah ini. Semoga amal jariah ini menjadi saham akhirat kita di akhirat nanti yang bakal membahagiakan kita semua di sana nanti. InsyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin.